suka Deadpool. Tu tu ada kedai sejual slipper. Kedai dia memang old school lah. Mamee Noodle. Pizza dia. Tengok kedai dia. Wah. Memang best lah. Ryan. Rice chicken butter. Kenapa dia mami? Mana? Mami. Dia lagi pergi mami. Sia, potong. Kita pergi sebelah situ. Okay, kita dah sampai ke Abi. Jadi kita masuk sini. Ke dalam market. Okay. Mami Jonker House. Take a picture. Tit.